Okeylah, tak laju sangat Zek ha. Macam ni menampak berat kan? Masa dia tarik tu kan nampak berat kan? Okeylah tu ha. Bukan pakai cecak ni, tak boleh pakai spray ni, berucak je. Apa? Ni tak boleh. Ah. Ada kuning dan merah ni. Oh, cecak. Spray. Kalau ada dia punya burung dia kan burung.